DRB Highcom berhad berjaya mengurangkan kerugian sebelum cukai kepada RM222.18 juta ringgit bagi tahun berakhir 31 Mac 2017 berbanding kerugian RM822.13 juta ringgit tempoh sama tahun lalu. Pendapatan kumpulan berada hampir sama dengan paras tahun lalu pada RM12.06 bilion ringgit berbanding RM12.17 bilion ringgit. Dalam satu kenyataannya, DRB Highcom memaklumkan sektor perkhidmatan terus menyumbang kepada pendapatan kumpulan tahun lalu dengan mencatat peningkatan pendapatan sebanyak 41% kepada RM3.55 bilion ringgit. Sektor hartanah pula mencatat peningkatan pendapatan sebanyak 45% kepada RM427.31 juta ringgit. Bagi tahun kewangan ini, perniagaan penerbangan dan logistik pos Malaysia dijangka terus memacu pertumbuhan utama bagi kumpulan DRB Highcom.